Mechabot, Mechanize! Dalam episod 13 Mechamato, Amato melakukan mechanization menggunakan kain bajunya dan dua lampu suluh untuk bertukar seakan-akan ninja yang mempunyai topeng muka perisai dan dua bilah pedang laser. Dia berlawan dengan robot sumorai yang juga menggunakan pedang dan mempunyai topeng untuk menutup mukanya. Maka terhasillah perlawanan ninja versus samurai antara dua pahlawan pedang bertopeng. Alang-alang, mari kita lihat juga 10 lagi pahlawan pedang bertopeng dalam Power Sphera Universe. Nombor 1, Captain Kaizo. Nombor 2, Ramen Man. Nombor 3, Mask Mana. Nombor 4, Hangkasa. Nombor 5, Fan. Nombor 6, Satriantar. Nombor 7, Laskar Guruhan. Nombor 8, Komander Guruhan. Nombor 9, Kupu Teri. Nombor 10, Ibu Bu.